Assalamualaikum kepada semua subscriber. Hari ni kita nak tengok player-player, kita nak react kepada player hacker di PUBG. So, jom kita tengok, kita react. Memang susah nak lawan hacker. Tengok tu, dia main tipu. Sebenarnya hacker ni noob sebenarnya. Hacker ni sebenarnya noob. Dia cuba nak main PUBG, nak main tipu. Dia sebenarnya noob. Okay. Okay, kita tengok video hacker yang lain. Video hacker. Ha ni? Hacker TDM. Siapa nak report boleh report sebab dia ni hacker. Tapi sebelum report tu kena pesan kat dia. Jangan main hack. Mana boleh main hacker, tak boleh main hacker, tak boleh. Ui, dia siap boleh tahu apa eh. Dengan jarak 53 meter, nyawa dia berapa. Dia boleh tahu jarak. Tapi tak cantik ke kalau hacker jadi hacker. Tengok tu. AMSC dia tu. Target down. Hacker gila. Ni konten je kot. Jom kita tengok hacker-hacker lagi. Ini ni konten. Mungkin konten lah. Top 10. Ye weh, hacker eh samne. Ini bahan ke cut tadi ki mamelan tadi mein behan ki lodi ke. Ni satu je, ni satu. Tu nikal gaya. Oi padi padi. Jonathan. Padi tere ko. Abe maa ka sa ye kya mara? Bhai ye kya mara bhai? मोटा 10 ये ले स्मोक ले मेरे से ये ले रहेगा रहेगा स्मोक पकड़ दे दे ना यार मोटर तू कवर दे जा दिया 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 मैं गाड़ी ला रहा हूं Eh, lag gaya. Main jangan jangan dia jumpa yang ke. Inko maro lu. Kalau jumpa pun satu match cuma main. Tu dia kena ban. Tak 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 pernah kena kill dengan itu. Wei, aku pakai aja. Ada teammate saya ni ke. Apa nama dia? Kena ban pada muka. Apa yang saya isi ke pasal rektor? Play ke apa? Tapi masih tu dia pun. Ya, kita marah. Ya, kita इसको नूब को मार के रही हो माफिया माफिया मत करनी इसको मार के रही हो धुन के मर जाए ये आएगा तो ब्रिज से ही ना माफिया मत कर ब्रिज से ही आना इसको प्रिनेट कर दे प्रिनेट कर दे एक को प्रीवियस जैसे ही को देखिए कर देना आना इसको नेट से ही आना अबे मेरे को मारना होता है बिन लोग को तो अबे अभी आए किधर भाई अबे यही है ini Pucikin dulu. Sekarang saya tengah lihat kepada orang kena killing hacker. Dia tu pun. Subscribe ya channel-channel yang ada dalam ni. Takas semua. Dah berapa bom dah. Dah balik tak berapa. Tak kena-kena. Dua step. Satu step. Ni ke jahatnya. Itulah takas kanji kak. Itulah takas sekali ejek. Dekat ni tadi. Ni bukan hacker ni. Ni orang biasa. Cuba tengok. Slow-mo slow-mo. Bukan hacker. Dia cuma lari je. Tengok eh. Tengok ni. Tengok eh. Dia lari. Dia nampak orang tu masuk dalam bilik. Dia tahu orang tu dekat bawah. Bahaya takas ni. Cuba tengok perhatikan betul-betul. Bukan hacker.
Dia ni lari. Dah tak kata sempat nak tembak dia. Ni yang paling jahat. Dia ejek Takas. Tak boleh ejek orang dalam PUBG, tak baik. Nanti korang kena ejek pula. Tengok ni. Tengok tu. Jonathan. Jonathan lagi. Banyak lagi. Ush, dah jadi call. Macam mana tu dia buat? Entah tadi. Now he healing. Oh, reload. Oh, nice. Smoke one big one. Where are you going? Kesalahan video ni. Enemy. Kita atau tidak? No enemy. No enemy. Tu nikal. Oh, berdaya. Padi teruk. Abey mark kasam. Ye kya mara? Bhai, ye kya mara, bhai? Quick. Upar rich pe. Bhai, galat mara. Ek. Acheh bandar bhai. Galat mara. Pi kalau dia tak pernah nampak orang. Masa jenis kita, dia pun naik kita kill. Macam tu dia kita tengah buat. Bhai galat mara bhai. Eka ni. Okay, nak bagi dia stop pas ni. Okay, korang semua happy dengan video-video yang saya sudah buat sekarang ni. Iaitu kebanyakan video saya. Tapi saya masih 18 subscriber. InsyaAllah nanti saya akan dapat banyak lagi subscriber. So, jangan lupa bantu saya.